Hidung Tugu Negara terlampau mancung. Tapi ada dalam Dewan waktu ni? Tak ada. Ni uh, Ahli Parlimen Sabah Bernal. Perbahasan lah. Perbahasan. Ya, ya, ya. Monumen sekarang menampilkan patung gangsa askar yang menyerupai masyarakat Eropah. Kalau dia tak beritahu, saya tak perasan pun dia ke? Dan sebab dia beritahu. Tapi adakah dia kata hidung orang Melayu dan orang Malaysia tak mancung? Itulah mesej im apa, implied ini. Banyak-banyak hmm, hmm. benda lagi lah Saya ingat dekat Malaysia Reaksi sama banyak lagi benda lain yang nak dibawa ke parlimen Kadang-kadang um, ahli parlimen pun saya tak faham jugalah kan Maksudnya masa dia berbahas tu Uh, masa pendek tau. Uh, mm -hmm. Orang selalu tanyalah macam saya, mm -hmm. saya jarang mencelah ataupun bercakap ke dalam parlimen kecuali dalam perkara-perkara yang yang uh, bagi saya ialah rang undang-undang yang cukup penting lah. Mm -hmm. Sebabnya ialah susah nak dapat peluang bercakap tu. Queue dia berpuluh-puluh orang. Mm -hmm. uh, dulu masa penggal pertama saya kadang-kadang bercakap pukul 11 malam. Dua pagi pun pernah kan. Jadi dahlah susah nak dapat peluang bercakap kemudian masa yang ada 2 minit 5 minit kan Jadi kadang-kadang sebenarnya tak faham ahli parlimen de dengan peluang yang cukup terhad itu uh, perkara dalam kepala dia ialah patung gangsa hidung terlalu mancung Paling kurang kalau dia bercakap hmm. pasal pasal penduduk kawasan dia pun tak apa hmm. kan Okey, baik. Mungkin dia baru jogging kat situ kot semalam. Situ susah jogging. Oh, susah jogging. Ah. Oh. <laughs> nampak tak, nampak sangat tak benar jogging bukan jogel kan. Taklah <laughs> okay, <baik> nampak <laughs> sangat. Kat situ susah jogging oh. kan. Uh, dia kalau boleh jogging sikit pun dekat taman. Dia panggil apa kat situ? Taman Tasik Perdana. Taman Tasik Perdana. Taman, itu pun payah. Uh, sebab dia kuat hilly semula. Kalau hiking kat dalam tu okey. Jogging ni sebaiknya flat uh, track lah. Lagi mudah kan. Uh, so tak tahulah dalam ada parlimen lain jogging kat situ kan. Ha, ada lagi? Zafro, perjuangan... Perjuangan serta PKR kan ada perjuangan bukan jawatan. Agaknya berapa orang percaya ni? Rakyat Malaysia yang percaya ada hmm. dia tengku zafrul percaya. <laughs> dia yalah, kesuk... saya ya lah, faham tak normal distribution <laughs> <laughs> kan Baru cerita panjang pasal <laughs> normal distribution ah uh, ya lah, saya ingat uh, apa lagi yang boleh dijawab oleh tengku zafrul kan hmm. uh, jadi inilah yang yang perlu dijawab kan jawapan dia Uh, tapi sebagai ahli politik ini dia bukan apa yang kita cakap semata-mata hmm. uh, sebenarnya orang menilai lebih daripada itu terutamanya tindak tanduk kita dalam jangka masa yang panjang. Hmm. Uh, jadi uh, hmm. saya faham lah kalau normal distribution tu adalah yang yang kuota yang percaya kat dia lah tapi saya rasa hmm kebanyakan orang lah berada di bel yang kat tengah tu lah kan. Maksudnya, um, satu, latar belakang politik di Malaysia ni ramai orang tak percaya ahli politik. Kalau cakap ahli politik ni, saya hendak berjuang. <tik> tak ramai orang percaya lah. Dan orang kata, kau nak, sebenarnya nak berjuang untuk apa, gini-gini kan. Maksudnya, Ali politik yang ada rekod yang panjang berpuluh tahun pun orang persoalkan sebenarnya apa perjuangan kamu mm -hmm. apa lagi yang parachute payung terjun terus jadi menteri kemudian uh, jadi anak emas terus dapat kursi bila kalah di Kuala Selangor kemudian Uh, saya tahu sebab saya run, perunding kerusi mewakili PH untuk pilihan raya negeri dulu kan mm -hmm. 2023 yalah saya faham lah UMNO nak kerusi-kerusi tertentu dan ada ura-ura kerusi adun itu supaya Tengku Zafrul dan bertanding okay, kat situ kan jadi um, saya ingat dalam mana-mana parti pun yang Tengku Zaful bertanding dia akan berhadapan dengan dengan persepsi itu dalam amno persepsi payung terjun kemudian anak emas dalam kamu tiba-tiba jadi menteri tak seperti kami sepuluh mati berpuluh tahun lepas tu dapat kursi yang baik pula sekarang perkara yang sama akan berulang dalam PKR lah mm -hmm. saya tahu memang ialah uh, ya lah parlimen saya pandan Pandan tu sebenarnya Ampang. Hmm. Ampang kan dipecah dua. Ya, ha. Satu parlimen yang disebut Ampang. Satu lagi sebelah Ampang tu namanya Pandan. <laughs> kan? Jadi sama-sama Ampang tu saya tahulah Tengku Zafrul dah turun. Dia telah oh. diperkenalkan sebagai calon yang seterusnya. InsyaAllah akan bertanding di Ampang. Hmm. Kan? Jadi um, perkara yang telah berlaku di dalam Amno um, itu besar kemungkinan Uh, pergolakan yang berlaku di UMNO Selangor oleh sebab beberapa perkara yang melibatkan beliau dalam UMNO yang itu akan dibawa masuk ke dalam PKR pula lah lepas hmm. ini kan. Uh, saya mudah uh, je. Tengku Zafrul kaya raya, bukan macam saya kan. Jadi, marilah kita sama-sama berjuang, kita jual nasi RM5 kepada rakyat. Hmm. Ha, hmm. kan? Tapi wait, what if orang cakap, uh, Tata dia betul-betul ikhlas sebab dia lah dulu dia gaji sebagai CEO ratus -ratu ribu sebulan. Hmm. How will you jawab balik? Dia bukannya daripada CEO, dia turun ke jalan macam kami. Hmm. Yang, berpuluh, yang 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 kita letak jawatan pada usia yang muda kemudian kita forfeit Um, kejaya kita Turun keliling Malaysia Kemudian bersama-sama Keluar masuk uh, Apa Lokar namanya Lokap Segala-galanya lah kan Tengku Zafrul uh, Dia letak jawatan Dia jadi menteri hmm. Selain daripada gaji yang dia ada tu allowance yang lain semua Dan semuanya dibayar semua Jadi Saya tak kira, -kira lah Kalau orang korporat ni daripada korporat terus jadi menteri semua tanpa ada rekod yang panjang membawa isu dan membela rakyat terutamanya suara-suara yang terpinggir perkara-perkara yang terpinggir dalam masyarakat saya tak kira sangatlah itu sebagai berkorban hmm. ha, um, kan, ha. can i post one question hmm. um, because kalau aku cakap tak boleh <laughs> oh, tak boleh uh, <laughs> boleh uh. <laughs> um, Apa -apa? sebab ada ada a few comments uh. yang mengatakan uh, actually masa Zafrul masuk ke uh, arena politik atau arena government ni, dia dikatakan seorang teknokrat. Hmm. Uh, ramai yang menyuarakan actually Malaysia perlukan lebih teknokratik politicians. Hmm. Um, what's your view on that? Dia uh, uh, sebenarnya kita perlukan ahli politik yang akhirnya menjawab jawatan, yang ada latar belakang berpengetahuan. Hmm. And, um, kita... pukul rata mudahlah. Maksudnya, semua teknokrat yang sebelum ini men, ada jawapan jawatan yang tinggi sebelum ini, mereka ini akan menjadi uh, menteri yang lebih baik. Uh, partially true. Betul. Uh masalah tetapi ada satu unintended consequence yang kadang-kadang okay. kita tak tengok. Saya fahamlah masyarakat ni sebab kadang-kadang kita menyampah tengok ahli politik sebab kita kata ya Allah dia dok sibuk komen pasal hidung tugu gangsa tak mancung. Ha, jadi sebab itu orang kata tak ada orang lain ke. Dan uh, bila kita tengok tokoh korporat sana gini semua kita rasa kan lebih baik dia jadi. Hmm. Tapi sebenarnya politik ni bukan Uh, semata-mata soal uh, kemahiran teknokrat yang itu memang wajib. Kita tak boleh jadi masyarakat yang kata kita perlu memilih di antara ahli politik yang tak tahu apa-apa pasal ilmu pentadbiran, pasal uh, tak ada pengalaman ataupun kita ambil teknokrat yang tak ada langsung pengalaman dengan rakyat. Ha. Hmm actually requirement dalam untuk menjadi seorang bagi saya pemimpin yang baik ialah dua-dua why do we settle for less ha, kita sekarang ni oleh kerana kita rasa Allah tak ada ke orang lain eh? jadi sebab itu tanggungjawab masyarakat juga dan yang ini yang selalunya yang muda-muda dalam PKR ni tak suka kat saya mm -hmm. bila saya tak layan sangat sebab saya tak saya kurang selesa kalau muda-muda lagi dah jadi full time politician sebab saya rasa bagus orang nak jadi politician tapi is a requirement that you do both uh, belajarlah kerjalah adalah kerjaya yang baik malam di luar bidang pekerjaan weekend pergi berkhidmat dengan rakyat because you need to balance both kerana kalau kita sampai ke peringkat kita kononnya teknokrat semata-mata Um, kalau tak pernah uh, ada pertanggungjawaban politik, pun ada masalah. Hmm. Kerana mereka tak pergi, bukan mereka yang kena menjawab dengan rakyat. Bukan mereka yang masuk pilihan raya. Bukan mereka yang perlu mendapatkan mandat rakyat. Jadi kita kena berhati-hati juga. Sebab itu kalau kita tengok dalam sistem yang ada, yang presidential mm -hmm. eh maksudnya presiden tu menang kemudian dia boleh lantik kabinet. Uh, kabinet dia kan itu pun ada sedikit masalah mm -hmm. kerana presiden boleh lantik semua orang yang membodek dia mm -hmm. uh, jadi Trump. Trump. <laughs> accountability is part and parcel uh, kepada menjadi seorang ahli politik kita Trump. mesti rapat dengan denyut nadi rakyat dan kita mesti bertanggungjawab yeah. kepada rakyat First and foremost. Hmm. Jadi harapan saya di masa akan datang, terutamanya yang muda-muda, um, uh, untuk membantu negara dan masyarakat. Maksudnya memang syaratnya dua-dua. Bukan kena pilih salah satu. Hmm. Negara ini takkan ke depan kalau kita pilih salah satu kerana kalau ahli politik itu tidak ada pengetahuan latar belakang pekerjaan yang baik yang ada pengkhususan dalam bidang-bidang tertentu maka dia semua saya baca aje pegawai bagi saya baca aje jadi <laughs> macam tulah kan <laughs> tapi kalau kita pula terlalu dominan dengan dengan teknokrat yang diambil daripada luar dia sebenarnya tidak bertanggungjawab kepada rakyat jadi dia buat keputusan tu di peringkat atas awangan kerana dia tahu bukan dia yang kena pergi jumpa rakyat hmm. dia tak perlu masuk pilihan raya dia tak perlu menjawab dengan rakyat kalau dalam parlimen pun kalau orang tanya saya bukan ahli politik jadi saya ah uh, tetap boleh macam tu once you are minister you are accountable kan jadi imbangan itu saya ingat uh, masih jauh lagi lah kita kan hmm. baik webi ada kita ada satu lagi hmm. dah setengah jam kita. Adun Kuala Ketil kata Roti Gardenia cukup untuk orang Sabah. Kuala Ketil ni dekat Baling ya tak? Ya yeah, dekat dengan Baling betul. Ha uh, saya selalu pergi kempen dekat Kuala Ketil. Ha uh, dia dekat sempadan Baling dengan sempadan. Pat Sungai Petani Kulim kan kat yes, situ lah. on the way dari situ. Tengoklah dia punya video ni orang Sabah tu kempen dia bagi roti gardenia je. Uh, uh. Hinonya nyala orang Sabah. Tapi dah minta maaf. Hmm. Saya nasihatkan orang-orang Sabah selepas menonton TikTok ini, janganlah undi PAS <laughs> dalam pilihan raya negeri yang akan datang. Sebab pandangan dia kepada orang Sabah ni sangatlah rendah. Dia rasa orang Sabah ni sangatlah selekeh. Bagi roti gadinya pun cukup kan. Dia tak patut keluar daripada mulut seorang wakil rakyat. Lah. Dia esko. Yeah. Ha. Allahu Akbar. Ha. Hmm. Hm, <tuh> uh, patutlah Sanusi nampak cerdik sangat. Mana <tuh> dia kan? <tuh> di kalangan dia kan. Ha. Uh, tu dia gembira pula gelak-gelak pula dia. Ha. Uh, so, um, ya lah ini sebab tu kita buat segmen beria, beria. ni. <tuh> Supaya wakil rakyat ke apa, kalau tersalah sebut, kita akan amplifykan benda tu sebanyak Itulah banyak sangat pula beratur. Ha, supaya uh, dia serik dah lepas ini. Paling kurang, tulislah teks. Hmm. kan uh, Sama ada kalau nak bercakap secara spontan. Saya ingat dia bercakap, tapi dia baca teks tu. Takkan teks dia tulis pasal orang Sabah, uh, bagi roti gardenia je. Dia marah Ada orang kempen pasal Apa Majlis Bandaraya Al-Ostar punya cukai ha. kan? Kenaikan So Jadi, apa kena mengenai dengan orang Sabah roti ke dia? Dia balas tu Orang Sabah tak payahlah cakap kedah. Oh. Hmm. Sabah, pasal kedah yes. oh. Habis Ada orang, Sabah cerita lah tu. Tak, hmm. Dia, dia, uh, Time seramah kan Seramah lah dia katakan macam ha. tu <laughs> Nasib lah kan? Jadi Tak apalah saya lebih teruja Bila dapat tahu Dia sebenarnya seorang ex-school hmm. hmm. Tak apalah, kita hantar dia roti gadinya. <silence> <silence> Webinar rating? Rating uh, terus terang pemenangnya ialah kereta-kereta Mercedes terengganu. Tahniah oh, orang, tanya orang kampung, orang kampung orang kena bagilah. Kali kedua ha, eh. Pernah masuk juga <silence> Dia setiap kali masuk, dia mesti menang. <silence> uh.